Hai korang, so hari ni Kis nak cuba satu eyebrow daripada apa? Eyebrow untuk ni. Jom tengok. Okay. So, ni kita dapat daripada Lip and Co. Eyebrow pencil, okay, rich brown cosmetic. Okay korang, so ni muka, muka, salah. Okay korang, so ni kena yang dah siap. Okay. Just cacat sikit je. Okay dah, siap. So untuk kata korang, Lip and Co ni jenama tempatan. So kalau boleh, kita sokonglah jenama kita. So
kalau korang tengok senang je kan nak buat kening, kening tebal ke kening nipis ke, senang je. So jangan lupa follow diorang kat Instagram dan juga Facebook. Bye.